Okey. Ha, jadi tersambung sikit lagi ya, sebab isyak pun dah masuk. Jadi apa yang Ustaz nak sampaikan pesan kepada diri Ustaz dan juga kepada sahabat-sahabat? Pertama-tamanya kita naklah dekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Taala. Bila kita dekat kepada Allah Subhanahu wa Taala, maka apa yang kita pohon kepada Allah Subhanahu wa Taala akan dimakbulkan. Bukan dekat jarak tu, maksudnya kita rasa diri kita hampir kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dengan kita menjaga amal ibadah kita dan memperbanyakkan amal ibadah yang sunat. Solat fardu jaga. Solat sunat perbanyakkan. Duha kalau boleh jangan ditinggalkan. Sembahyang duha macam mana Ustaz? Sembahyang dua rakaat lah. Saja aku sembahyang duha dua rakaat kerana Allah Ta'ala. Nak baca apa Ustaz? Bacalah Fatihah. Dah itu rukun dalam sembahyang. Fatihah lah baca. Lepas itu bacalah apa-apa. Faqra'u ma tayassara minal Quran. Bacalah apa-apa yang kita hafal. Kalau kita hafal tiga kul saja pun bacalah yang itu, tak apa. Ikut kemampuan kita. Yang menjadi masalah kalau kita tak boleh baca apa pun. Alif, ya, mim, buaya. Tih kan? Ada macam tu. Ada, jangan cakap tak ada. Kan? Ada yang tak boleh baca Quran langsung. Tapi bila pegang surah Yasin, elok aku makan mit mulut dia. Kan? Rupanya pasal kawan-kawan baca, dia pun berlakon baca lah. Tapi sebenarnya dia tak boleh baca. Bila suruh baca surah, yang dihafal, laju je. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hafal surah-surah. Kan? Tapi bila suruh baca masal Quran, tak boleh baca blackout. Dia hafal di mulut, tapi tak boleh baca. Butuh huruf, butuh kayu. Yang kata tak ada. Tu yang parah tu kalau tak boleh baca tu. Jadi, bacalah apa saja. Solat duha jangan ditinggalkan. Solat rawatib jangan ditinggalkan. Ustaz, solat rawatib tu apa? Solat sunat sebelum dan selepas solat fardu. Sebelum subuh, sebelum zuhur, selepas zuhur, sebelum asar, sebelum maghrib, selepas maghrib, sebelum isyak, selepas isyak. Itu jangan ditinggalkan. Sebahagiannya menjadi sunat muakkad, sunat yang berat. Sebab itu bekalan kita, orang yang bijak ni, dia sentiasa memperbanyakkan bekalan amal ibadah ni. Puasa Isnin Khamis, kalau boleh dia buat. Kalau boleh dia buat. Tiap-tiap hari dia akan masuk RM1 dalam tabung surau. Tiap-tiap hari. Walaupun sekarang ni dia makan Maggi ya, dekat asrama. Ustaz, saya makan Maggi Ustaz 3-in-1. Maggi yang dalam cup kan. Hari-hari makan Maggi. Dan sebab duit pun boleh kira lah. Tapi dia tak pernah tinggal. Tak pernah tinggal. Walaupun 5 sen dia masuk. Ada orang sanggup kumpul duit shilling nak beli wukuk. Hanya orang lelaki. Betul. Ustaz pernah tengok. Dia sanggup kumpul shilling bawah bawah tilam. Rupanya ingat kau nak masuk dalam tabung surau. Rupanya nak beli wukuk rupanya. 5 sen, 10 sen, 5 sen, 10 sen, 5 sen, 10 sen. Beli wukuk. Dulu wukuk ada 7 batang yang kau tak dulu. Sekarang tak ada dah, semua standard 20 kan. Nah, dia macam tahu ni. Kat sini dia tak bawa lah rokok dia. Nanti kan Ustaz Khair spot check. Dapat surat cinta dari pengarah politik. Pergi program bawa benda terlarang. Jadi simpan dulu. Tak apa Ustaz, 2 hari je pun tinggal.
Balik dia bantai dalam 2 jam sekotak 20 batang. Gila. Tu bukan bukan lepaskan rindu lagi, memang kemaruk. Jadi pergantungan kita rapat dengan Allah, pergantungan kita dengan Allah kuat, dengan Tuhan kuat, insya-Allah dengan izin Tuhan kita akan dikurniakan ke kejayaan itu. Yang kedua, jagalah adab kita sebagai seorang penuntut ilmu. Ini pesan ustaz yang kedua. Kita ni penuntut ilmu, adab kena ada. Bila pensyarah masuk, kita ramai-ramai beri salam. Assalamualaikum cik, assalamualaikum tuan. Kalau dia tuan haji, assalamualaikum tuan haji. Berilah salam. Nabi SAW kata apa? Ayuhannas afsus salam. Wahai sekalian manusia, sebar luaskan salam. Ya. Jadi salam tu jadi makanan harian kita. Ini dah jadi macam Alibaba dah. Hai, hai. Salam, assalamualaikum. Orang nak mengorat pun bagi salam. Assalamualaikum. Yang kena ngorat, aku salam. Tu salam mengorat dan kena ngorat. Bagi salam. Adab kita sebagai seorang penuntut ilmu dengan guru kita, ketahuilah bahawa keberkatan ilmu akan hanya ada apabila kita sebagai penuntut ilmu menjaga adab di hadapan guru kita, baru berkat ilmu. Ini siap hantar, hantar WhatsApp dekat pensyarah, kalau cik tak bagi saya A++, saya toreh kereta cik. Oh. And yang perempuan pula, kalau cik tak bagi A++, saya dedahkan skandal kita. Oh, skandal. Mampuih bagi walaupun tulis cakayam A++. Tulis cakayam, faham tak tulis cakayam tu? Dia tulis mengapu ya, bukan betul pun apa dia tulis itu. Dia tulis buat syarat dia, kata ambil exam, jawab apa-apa jawab lah, dapat A++. Sebab sebab dia dah unggut pensyarah. Ini berlaku, jangan kata tak ada. Tapi ustaz tak katalah di kalangan kamu. Ustaz cerita secara general ya. Bukan ustaz kata pensyarah-pensyarah politik macam tu. Tapi ada ustaz pernah dengar-dengar dulu. Di mana-mana lah. Sebab pensyarah tu tak tahu macam mana dia ada hubungan dengan pelajar tu. Jadi pelajar tu ugut lah. Tak bagi A++ saya punya subjek, saya dedahkan skandal kita. Takut lah pensyarah bagi A++. Wah lah, apa benda pun tak reti. Pusing skru pun gagal. Pusing skru pun gagal. Pelayar jenis apa pun tak tahu. Pelayar dia ada ada nombor-nombor kan? Ha, itu pun fail. Tapi subjek tu dapat A++. Macam dia dapat A++. Macam tak percaya je. Jangan tanya. Jangan tanya. Ada. Tak berkat ilmu, ilmu kita. Biarlah kita menuntut ilmu dengan jujur. Adab tu jaga. Hormatilah guru kita. Sebab keberkatan ilmu ada kat situ. Itu yang yang keberapa tadi? Ketiga kan? Kedua ke ketiga? Pertama, dekatkan diri kepada Allah. Yang kedua, kedua, jaga adab sebagai penuntut. Yang ketiga, tetapkan sasaran kita sebagai seorang penuntut ilmu. Apa sasaran kita? Sasaran kita ialah kecemerlangan. Sasaran kena ada. Sasaran kena ada. Jangan kita, dapat diploma, dah lah. Sasaran kena ada. Kalau boleh, kita boleh dapat first class diploma pun cantik. Jadi kita sambung degree dah tak susah dah. Tak adalah kita nak nunggu-nunggu pokok dapat tak dapat. Memang kita akan dapat sebab kita dapat first class. Dapat anugerah dekan, anugerah politek lagi. Masa ambil tu dua scroll kita ambil. Scroll satu, anugerah satu.